perintah berkurung di kawasan perairan 7 daerah dalam Zon Selamat Timur Sabah (ZSTS) yang berakhir esok dilanjutkan sehingga 22 Oktober depan. Dalam satu kenyataan, Pesuruhjaya Polis Sabah Dato' Idris Abdullah berkata, perintah berkurung itu meliputi perairan Tawau, Sempurna, Kunak, Lahad Datu, Kinabatangan, Sandakan dan Beluran. Orang ramai yang tinggal di kawasan berkenaan dilarang menghampiri atau berada di kawasan yang diisytihar antara jam 6 petang hingga 6 pagi. Perintah itu diteruskan bagi memastikan kawasan perairan berkenaan tidak diceroboh pengganas atau pihak luar. Maklumat mendedahkan kumpulan yang menjalankan kegiatan kidnapping for ransom, KFR dan kumpulan Abu Sayyaf masih cuba menceroboh ke kawasan itu. Perintah berkurung itu juga bagi menjamin keselamatan dan kesejahteraan rakyat Sabah yang menjadi pengguna perairan serta rakyat yang berada di kawasan daratan A-Zone.